I nak berubah. Dah teruk sangat apa I buat selama ni. Tolong I berubah. You kena betul-betul nak bertaubat, baru Allah akan tunjuk jalan. Din minta ampun Mami, please. Selagi Mami tak maafkan Din, Din akan minta juga. This call, Abang kena jumpa dia sekarang. Abang pergilah. Saya percayakan Abang. Is. Minggu akhir, suamiku lelaki pendosa. Isnin hingga Jumaat 10 malam di Samarinda TV3.